Hidup kita ni nikmat bila kita boleh senyum, boleh berbahagia dengan kawan-kawan kita. Paling seronok, tuan. Itulah nikmat yang kita tak boleh nak ambil balik semula. Contoh memori kita bersama ni belum tentu kita boleh ulang balik. Mana nak tahu sampai satu masa sahabat-sahabat kita ni pergi dulu kan. Kita tak boleh ulang balik lah. Memori tu tak boleh ulang. Tapi orang yang pernah bersama dia akan kenang. Dia akan tengok gambar balik. Dia akan rasakan keindahannya hidup bersama dengan sahabat-sahabat. Sebab tu tuan-tuan, berbahagialah bila ada kawan-kawan yang boleh terhibur, boleh gelak sekali. Ya Habib Al-Qaq.